Wajib diperolehi. Yang berhormat Tuan Speaker, izinkan saya memberi maklum balas kepada isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Penanti, Yang Berhormat Jawi dan juga Yang Berhormat Macam Bubuk mengenai kerja-kerja penggeraan dan pembersihan jalan-jalan kampung menggunakan peruntukan MARIS. Yang Berhormat, Yang Berhormat, penyaluran peruntukan kepada pejabat tanah, pejabat daerah dan tanah di bawah pembiayaan penyelenggaraan jalan MARIS telah bermula pada tahun 2013. Sebagai makluman, jumlah perbelanjaan bagi kerja-kerja penyelenggaraan jalan kampung oleh PDT di bawah peruntukan MARIS bagi tahun 2013 hingga tahun 2017 takat 31 hari bulan Oktober 2017 adalah berjumlah 11.53 juta. Berdasarkan jumlah perbelanjaan yang direkodkan telah menunjukkan peningkatan ke atas penggunaan peruntukan MARIS oleh PDT dari tahun ke setahun bagi melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan jalan kampung. Penyaluran peruntukan kepada PDT juga adalah berdasarkan permohonan dan kemampuan perbelanjaan oleh PDT. Setakat ini, jumlah pemberian yang disalurkan oleh Kerajaan Persekutuan bagi pembiayaan di bawah MARIS adalah mencukupi bagi melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan jalan kampung. Jalan kampung yang hendak disenggara perlu memenuhi kriteria minimum dan didaftarkan di bawah MARIS seperti mana garis panduan MARIS yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan Malaysia. Skop penyelenggaraan jalan negeri yang juga merangkumi jalan kampung adalah terbahagi kepada empat kategori utama, iaitu penyelenggaraan rutin, iaitu berjadual, penyelenggaraan berkala, penyelenggaraan kecemasan dan juga penyelenggaraan pencegahan. Bagi projek jalan dan longkang di kampung yang tidak memenuhi piawaian minimum garis panduan MARIS, Kerajaan Negeri turut menyediakan peruntukan di bawah pembangunan negeri untuk melaksanakan projek ini. Dari tahun 2013 hingga 2017, Kerajaan Negeri telah membelanjakan sebanyak 3.2 juta bagi tujuan ini, iaitu 2.3 juta untuk penyelenggaraan jalan kampung dan 832,000 untuk menaikkan naik taraf atau pembaikan longkang berdasarkan permohonan dan perakuan oleh PDT. Bagi tahun 2018 pula, Kerajaan Negeri telah memperuntukkan sebanyak 2 juta bagi tujuan yang sama. Sebagai makluman Yang Berhormat, PDT perlu mematuhi prosedur perolehan kerajaan yang ditetapkan dalam pemilihan kontraktor yang kompeten dan memastikan bahawa kos perbelanjaan terlibat adalah lebih kompetitif dan menguntungkan kerajaan. Selain itu, proses penyelenggaraan jalan kampung juga perlu melalui proses siasatan dan penelitian terperinci sebelum dilaksanakan. Oleh yang demikian, pihak PDT sememangnya sentiasa berusaha sehabis baik memenuhi kehendak Yang Berhormat, Yang Berhormat Dewan Undangan Negeri dan masyarakat setempat untuk melaksanakan projek penyelenggaraan jalan kampung ini tanpa mengetepikan prosedur-prosedur kerja dan peraturan perolehan yang perlu dipatuhi. Semua Yang Berhormat boleh merujuk PDT masing-masing bagi mendapatkan butiran lanjut berkaitan pelaksanaan kerja-kerja penyelenggaraan jalan kampung atau mengemukakan permohonan rasmi untuk dipertimbangkan. Minta penjelasan. Terima kasih Bagan Jemaah yang telah memberi jawapan tentang penyelenggaraan jalan kampung dan longkang. Cuma saya nak tahu dengan selanjutnya tentang adakah pembersihan seperti pemotongan rumput dan cuci longkang itu juga termasuk dalam penyelenggaraan jalan kampung dan juga longkang. Kerana kenapa saya bangkitkan perkara ini? Kerana sehingga kini masih tidak ada penyelenggaraan atau pembersihan
pemotongan rumput di jalan-jalan kampung dan juga pencucian longkang. Yang Berhormat, bersabar sedikit, saya akan sampai kepada jawapan untuk Yang Berhormat Bacang Bubuk. Harapan saya agar Yang Berhormat turut memahami prosedur bagaimana peruntukan maris ini boleh digunakan untuk penyegaran jalan, di mana jalan-jalan yang didaftarkan dalam sistem maris dalam tahun semasa akan dilaksanakan penyegaraannya pada tahun hadapan, sejurus selepas peruntukan diterima. Walau bagaimanapun, jalan-jalan yang memerlukan penyegaraan segera akan diberikan keutamaan. Hasil pemerhatian pejabat tanah dan pejabat daerah dan tanah mendapati pelaksanaan kerja-kerja penyegaraan jalan dan longkang di kawasan kampung melibatkan beberapa isu, iaitu bukan sahaja ianya memerlukan kebenaran daripada tuan tanah tetapi juga melibatkan masalah peruntukan ad hoc species. Sehubungan itu, Kerajaan Negeri menyambut baik cadangan Yang Berhormat penanti berkenaan penyediaan peruntukan khas bagi kerja-kerja penyegaraan jalan dan infrastruktur desa yang lain seperti secara konsisten dan akan mempertimbangkan dengan sewajarnya. Ya, merujuk kepada soalan Yang Berhormat Bacang Bubuk yang menanya bilakah kerja-kerja pembersihan kampung tersusun dapat dimulakan. Suka saya memaklumkan bahawa kerja-kerja pembersihan bagi kampung tersusun termasuk pemotongan rumput dan juga pembersihan longkang, parit tanah bagi jalan-jalan yang didaftarkan dengan maris dijangka akan bermula pada satu hari bulan Januari tahun depan. Pelaksanaan adalah di bawah pihak Majlis Pembenaran Seberang Perai. MPSP akan memula memotong rumput, mengorek longkang di kampung-kampung pada satu hari bulan Januari tahun depan. Berkenaan dengan kenyataan Yang Berhormat penanti bahawa peruntukan maris tidak dapat digunakan untuk menyegerakan jalan kampung, ingin saya membuat pencerahan di sini di samping peruntukan ADUN untuk penyegaraan jalan-jalan kampung, garis panduan maris juga membenarkan penggunaan 10% daripada wang maris yang berjumlah 2 juta setahun untuk membiayai projek-projek jalan kampung yang tidak mencapai piawaian minimum JKR dan tidak berdaftar dalam sistem maris. Bermakna kalau jalan-jalan kampung itu belum didaftar dan tidak mematuhi piawaian JKR, bukan langsung tak boleh dibaiki. Kerajaan boleh menggunakan 10% daripada peruntukan maris itu untuk diguna pakai untuk tujuan ini. Yang Berhormat penanti juga turut mencadangkan agar wang sumbangan untuk pembangunan jalan disalurkan untuk menaikkan naik taraf jalan kampung. Adalah dimaklumkan bahawa MPSP pada ketika ini tidak mengutip sebarang wang sumbangan jalan bagi pembangunan jalan untuk menaik taraf jalan kampung. Suka saya sarankan agar Yang Berhormat memohon untuk menggunakan 10% peruntukan maris untuk menyegera jalan-jalan kampung sekiranya peruntukan ADUN bagi tujuan tersebut tidak mencukupi.